Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen lisensi. Rumusan awal kod tata laku di Laut China Selatan perlu diselesaikan segera bagi pastikan kawasan itu kekal aman. Gesaan dibuat 10 negara ASEAN di Vientiane. Perdana Menteri ketika menyampaikan kenyataan bersama ASEAN pada sidang kemuncak ASEAN China ke-27 berkata pentingnya kestabilan di Laut China Selatan selaras prinsip undang-undang antarabangsa. Blok 10 negara juga mengalu-alukan sokongan China berkait peralihan tenaga dan kerjasama teknologi baharu. Di Vientiane juga berlangsungnya sidang kemuncak ASEAN Korea Selatan ke-25 sempena ulang tahun ke-35 hubungan dialog ASEAN Korea Selatan. 10 negara sepakat menubuhkan kerjasama strategik komprehensif ASEAN ROK. Turut berlangsung sidang kemuncak ASEAN Jepun, fokusnya terarah kepada transformasi digital termasuk peningkatan kemahiran sumber manusia. Dato' Sri Anwar juga berkesempatan mengadakan mesyuarat dua hala dengan rakan sejawatan dari Kanada dan Thailand. Malaysia mengalu-alukan penubuhan Pusat Keselamatan Cyber BlackBerry melibatkan Kanada yang dilihat mampu perkukuh kerjasama keselamatan cyber. Dan ketika bertemu Perdana Menteri Thailand, Malaysia mengulangi kesediaan meneruskan momentum dan dasar yang ditetapkan bekas Perdana Menteri Sri Tatavisin. RTM bernama dan Jabatan Penerangan berperanan besar tingkat pemahaman mengenal signifikan kepengerusian ASEAN Malaysia. Jelas Menteri Komunikasi, agensi penerangan dan penyiaran ini perlu dimanfaatkan termasuk beberapa platform ASEAN. Antaranya persidangan menteri-menteri ASEAN yang bertanggungjawab bagi maklumat di Brunei tahun depan, medium bincang pelbagai isu termasuk berita palsu dalam talian. Dan ini pula mengenai kehadiran dua kapal latihan China ke Pulau Pinang. Menteri Pendidikan menjelaskan ia atas urusan rasmi memandangkan hubungan diplomatik yang baik antara kedua-dua negara. Kunjungan hormat dua kapal latihan melibatkan kehadiran 1,000 pelajar Naval University di China dengan sebuah sekolah China di Pulau Pinang adalah berdasarkan perkongsian kebudayaan. Susulan kemalangan maut tiga penuntut UiTM Dungun, pemandu SUV dipercayai pesakit mental yang merempuh dua motosikal mangsa di reman 4 hari. Perintah reman terhadap wanita berusia 49 tahun itu dikeluarkan Magistrate Kuala Terengganu. Dalam pada itu, Perdana Menteri menzahirkan takziah kepada keluarga tiga penuntut UiTM Dungun yang terkorban. Kes itu sangat menyayat hati dan beliau sendiri terkesan. Ucapan sama turut dizahirkan Kementerian Pendidikan Tinggi. Setiap keluarga mangsa menerima RM10,000 selain KPT membantu menguruskan penghantaran jenazah ke kampung halaman masing-masing. Sementara itu, bantuan tabung kecemasan RM10,000 disalur kepada setiap keluarga penuntut UiTM Dungun yang maut. Jelas unit komunikasi korporat UiTM Cawangan Terengganu, RM3,000 telah diberi secara tunai. Bakinya akan dibayar segera ke dalam akaun waris. Dan dalam perkembangan sama, KKM sedia bekerjasama dengan pihak berkuasa berhubung kemalangan maut membabitkan tiga penuntut UiTM. Bukan sahaja dari segi kepakaran, bantuan meliputi aspek pandangan teknikal dan perubatan berdasarkan bukti dalam siasatan yang dijalankan pihak berkuasa. 23 harta milik GISBH di 10 negara dianggar RM52.4 juta. Bukit Aman memaklumkan masih menunggu pengesahan terbabit dari negara terlibat bagi tindakan pembekuan dan penyitaan di bawah akta berkaitan. Kerjasama melibatkan Interpol. Siang tadi, 16 ahli GISBH termasuk pengurusan tertinggi ditahan mengikut SOSMA. Sementara itu, ahli Lembaga Pengarah Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Ahmad Fawaz Fadil dilantik mengetuai jawatan kuasa bagi membentuk modul silibus pemulihan akidah kanak-kanak GISBH. Pemilihannya bagi mengetuai 6 pakar akidah dalam jawatan kuasa berkenaan. Di Mahkamah Tinggi Syariah Melaka, pertuduhan terhadap 3 anak pengasas Al-Arkam kerana mempermainkan ayat Al-Quran dan menghina Islam ditangguh ke 19 Disember. Ketua pendakwa menyatakan terdapat 7 lagi suspek masih direman bagi kes sama. Penangguhan bagi membolehkan pendakwaan menentukan fakta siasatan dan semua suspek akan dipertuduhkan bersama kelak. Mahkamah membenarkan kesemua tertuduh dilepaskan sementara dengan jaminan.
Bekas anggota polis Azila Hadri disabitkan membunuh wanita Mongolia Altantuya Sharibu 18 tahun lepas terlepas hukuman gantung. Mahkamah Persekutuan Putrajaya menggantikannya kepada hukuman penjara 40 tahun dan 12 sebatan. Sebelum ini, dia memohon hukuman mati diganti dengan hukuman penjara berikutan Akta Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori 2023 berkuat kuasa. Sementara itu, 20 warga asing mengaku tidak bersalah berdaya mangsa menyerahkan wang melalui sindiket Love Scam. Tertuduh seorang lelaki Taiwan dan 19 lelaki warga China. Perbuatan dilakukan secara pakatan di Iskandar Puteri bulan lalu. 18 November ditetapkan sebutan semula kes. Dua pengarah bergelar Datuk direman 4 hari bagi bantu siasatan tuntutan palsu projek perumahan berkembar bernilai lebih RM4 juta. Pengarah operasi dan pengarah dua syarikat pemaju perumahan berasingan ditahan SPRM Selangor semalam. Tuntutan palsu itu melibatkan baucer pembayaran dan sijil pembinaan 19 unit rumah di Temerloh, namun pembinaan tersebut tidak pernah dilakukan. Di Mahkamah Session Kuala Terengganu, penarik kereta mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan memiliki senjata api dan 40 biji peluru tanpa lesen. Kesemua barang kes ditemui dalam kereta tertuduh di Jalan Bukit Jong, Kuala Terengganu awal bulan ini. Sebutan semula kes pada 21 November. Tiga individu termasuk pasangan kekasih berdepan 6 pertuduhan mengedar dadah bulan lalu, tiada pengakuan dibuat tertuduh. Dua daripada mereka menghadapi dua pertuduhan, manakala seorang lagi berdepan 3 pertuduhan mengedar bahan terlarang. 12 Januari, sebutan semula kes. Di Perak, tiga ditahan kerana disyaki terlibat kes curi barang berharga dalam kenderaan tidak berkunci sekitar Manjung. Semua suspek mempunyai beberapa rekod kesalahan lampau termasuk dadah. Dalam kes berasingan, tiga lelaki warga Bangladesh ditahan bagi membantu siasatan kes bunuh rakan mereka di Taman Legenda, Fasa 3, Teluk Intan. Mayat pekerja kontrak pembinaan ditemukan maut di kawasan semak berhampiran rumah kongsi mereka. Di Klang, Selangor, rumah kedai usang dipercayai sarang persundalan diserbu imigresen. Hasilnya, 60 individu ditahan, 58 daripadanya merupakan warga asing pelbagai negara. Serbuan turut membongkar premis telekomunikasi diubah suai menjadi bilik bagi aktiviti tidak bermoral. Sistem pintasan kecemasan dihantar ke telefon pintar bakal diperkenal bagi memberi amaran banjir menerusi pop-up alert. Beberapa negara telah melaksanakannya tanpa bergantung kepada sistem pesanan ringkas atau siren semata-mata. Menteri Komunikasi menyatakan inisiatif ini membantu Met Malaysia dan NADMA menghibahkan bencana kepada rakyat pada kadar segera. Meninjau perkembangan banjir di utara tanah air, bilangan penduduk terjejas di Perlis catat penurunan kepada 525 orang. Mereka berlindung di 4 PPS iaitu SK Sena, SK Arau, SK Kubang Gajah dan Kolej Vokasional Kangar. Berbanding di Kedah, jumlah penduduk terjejas banjir yang dipindahkan ke PPS di 4 daerah terus meningkat. Kira-kira 3,000 penduduk daripada 1,153 keluarga dipindahkan ke 23 PPS dengan daerah Kubang Pasu paling ramai terjejas. 2,800 anggota bomba Kedah siap siaga hadapi banjir gelombang ketiga. 31 bot penyelamat dengan 20 balai bomba sentiasa bersiap sedia. Setakat ini, hampir 500 orang diselamatkan anggota ketika banjir melanda 4 daerah. Sementara itu, seramai 40 keluarga masih berlindung di 2 PPS di daerah Kerian, Perak. PPS diaktifkan di SK Cangkat Lobak dan SK Parit Haji Amin, Bagan Serai. Di Johor pula, 3 PPS ditutup menjadikan hanya 1 PPS masih beroperasi di SK Seri Benut, Batu Pahat. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan jumlah penduduk terjejas menurun kepada 17 orang melibatkan 3 keluarga. Situasi banjir di Kluang yang telah pulih menyaksikan penduduk giat membersihkan kediaman. Ini pula langkah Kelantan hadapi musim tengkujuh bulan depan. Menurut Menteri Besar, jumlah aset ditingkatkan hampir 20,000 berbanding tahun lalu. 459 PPS dikenal pasti mampu menampung lebih 186,000 penghuni. Bagi pastikan bekalan makanan dan keperluan asas mencukupi, sebuah depo simpanan keperluan bencana, 17 stor bencana dan lebih 160 pengkalan hadapan diuruskan JKM.
Mayat remaja lelaki berusia 13 tahun ditemukan lemas berhampiran pintu air Pangkal Kalung, Kok Lanas. Jasad Muhammad Akif Aisar Azri Faisal ditemukan lebih 100 meter dari lokasi dia dilaporkan hilang semalam. Operasi mencari dan menyelamat disertai 21 anggota bomba termasuk pasukan penyelamat di air selain 6 anggota polis. Program Residensi Rakyat PRR di Bukit Nenas, Kuala Nerus bukti komitmen Kerajaan Persekutuan menyediakan perumahan selesa kepada rakyat. 500 unit rumah berkuasaan 700 kaki persegi siap sepenuhnya dan sedia diduduki. Timbalan Menteri KPKT berkata dua projek PRR siap sepenuhnya di negeri itu. Dibesut satu projek dalam pembinaan. Satu projek lagi dirancang dibina di Manir. Buat tahun ketiga berturut-turut, Universiti Malaysia Pahang Al Sultan Abdullah UMPSE mengekalkan kedudukan terbaik dalam kalangan rangkaian Universiti Teknikal Malaysia. UMPSE turut berada di tangga 601 hingga 800 terbaik di dunia. Malah catat kedudukan ke-8 terbaik di Malaysia dalam kalangan institusi awam dan swasta. Al-Quran memberikan panduan holistik dalam kepimpinan pengurusan diri dan kehidupan bermasyarakat. Timbalan Perdana Menteri berkata, mematuhi ajaran Al-Quran dapat membantu kerajaan membina negara yang makmur dan harmoni. Al-Quran juga menggalakkan ummah mencapai kecemerlangan dalam tadbir urus, ekonomi, pendidikan dan inovasi negara. Ini selaras dengan konsep Malaysia Madani yang bertujuan membentuk lanskap sosioekonomi dan politik negara. Kadar pengangguran di negara ini susut kepada 3.2%. Lebih 558,000 penganggur dicatat setakat Ogos lalu. Ketua Perangkawan berkata pasaran buruh pada bulan tersebut terus berkembang berikutan pertumbuhan ekonomi memberangsangkan. Bilangan tenaga buruh terus mengukuh dipacu peningkatan aktiviti pelancongan, perkembangan ekspor dan inisiatif berkaitan pekerjaan di bawah pelbagai pelan induk negara. Pengeluaran getah asli hampir 36,000 tan pada Ogos turun 5.2% berbanding Julai. Berbanding tempoh sama tahun lalu, pengeluaran komoditi itu meningkat 14.9%. Jabatan Perangkaan memaklumkan sektor pekebun kecil menyumbang 88.1% kepada pengeluaran Ogos. Sementara itu, penambahbaikan metric cost dibenarkan berupaya memacu daya saing dan produktiviti industri di Malaysia. Menurut Persekutuan Pekilang-Pekilang Malaysia, mempermudah akses bagi program pembangunan kemahiran secara berterusan akan pastikan tenaga kerja kekal tangkas dan menyesuaikan diri dengan perubahan. Hamas dan Gerakan Pembebasan Nasional Palestin Fatah bersetuju menubuhkan jawatan kuasa sementara bukan politik menguruskan perkhidmatan kehidupan di Gaza. Jawatan kuasa itu terdiri daripada 10 hingga 15 anggota yang tidak terikat dengan mana-mana pihak. Menurut laporan Akhbar Al-Ahram di Mesir, perwakilan dari Hamas dan Fatah meneruskan perbincangan berkaitan pentadbiran Gaza. Perbincangan yang ditaja oleh Mesir ini bertujuan merapatkan jurang antara kedua-dua pihak. Putera Mahkota Saudi Muhammad bin Salman dan Menteri Luar Iran Abbas Araghchi mengadakan perbincangan mengenai perkembangan di rantau ini. Tumpuan melibatkan isu dua hala serta usaha gencatan senjata di Lebanon dan Gaza. Selain serangan udara Iran dilancar sebagai balasan terhadap serangan Israel ke Hezbollah, Tehran turut memberi amaran kepada negara Teluk agar tidak membenarkan penggunaan ruang udara dalam konflik tersebut. Dalam perkembangan lain, penduduk Florida dinasihat berwaspada selepas Pusat Taufan Kebangsaan Amerika Syarikat mengeluarkan amaran amat berbahaya Taufan Milton. Taufan mengancam keselamatan penduduk dengan tiupan angin kencang serta mencetuskan banjir kilat di seluruh Florida Tengah. 19 puting beliung menyebabkan kerosakan di banyak daerah dan ratusan rumah musnah. Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara. Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.